자가 기다림이 비들어서 앞에서 난 색깔이 인간의 눈이야 개띠가 기타 문다로 맞아 사랑해 나랑 Vinodraj Sundram. Saya ialah kapten untuk line 2 untuk Manchester. Saya nak menang untuk tim saya. Itulah jagaku dari mimpi. Terasa hati senang sekali. Pasti dunia ku yang punya di hari ini. Bersama kawan-kawan ku pergi. Tertawa yang sedang tadi. Indahnya dunia. Ketika kita muda remaja segalanya dalam genggaman walau apapun takkan menjadi alam. Okey Ais, permainan yang pantas, sejuk dan seronok. Tapun saya cedera atau luka, saya I never give up. I always go for it. Nothing's impossible. Everything's possible. I will never give up. I will always continue playing ice hockey. Bagi ini pun ice hockey pun mula-mula dia jatuh, dia luka kat apa ni gigi dia patah lah, berdarah lah. Masa dia, benda tu dia menangis lah. Hari tu ayah bawa kat dia menangis. Satu ice hockey pandang kat dia. So bawa wheelchair, bawa dia keluar dekat apa ni, bawa keluar dekat ring, bagi dia apa ni, bagi ubat sikit ni. Lepas tu I masuk balik, say, you know, it's normal. Any game there is a ada kemalangan tu biasa. Ini not something unusual, it's normal. So it's nothing, go for it. Then lepas dalam setengah jam dia pergi balik main. Coach Gary. Saya mengikut nasihat coach-coach saya. Lepas tu buat apa yang disuruhnya. Vinod ni dia Vinodraj ni dia satu budak yang senang diajar. Dan memang dia orang kata gung-ho lah. Ya. Memang pandai skating dan dribbling. Budak ni memang dia ada potential lah yang baik. Coach-coach saya mengajar macam profesional. Macam nak ambil puck, shoot dari jauh untuk skor. Lagi ambil puck, shoot tu. Tapi coach-coach saya tu memang baik dengan saya. Dia akan consider kalau saya buat salah, mereka akan beritahu saya. Selalunya dia main defender. Dan sebagai defender, dia memang cekap memang agresif lah. Last tournament also, yang ice hockey tournament, dia punya apa ni, dia punya prestasi itu tak memuaskan lah. Bagi saya lah, kurang memuaskan. Lepas tu I beritahu, where is your mistake? So I beritahu son, your mistake is here, this place. So you altered. Masa dia belajar kat sini dengan I, so son, you must go like this, must go. So dia belajar, and then he improve. And this yang last tournament they get most promising player. Lari dan terbang menuju bintang. Hanya kau saja yang bisa menentu. Jaga ku dari mimpi terasa hati senang sekali indahnya dunia ketika kita muda remaja. Dari tadi saya kemas bilik tak bagi sepak. So lepas tu mari bawah sembahyang, pergi tukar air untuk sembahyang, lepas tu isi air. Kawan-kawan, selepas bersembahyang dan bersarapan, inilah masa saya mengulang kaji dan membuat homework.
So masa dia tu biasa yang membahagikan masa dia tu Amir Mrs lah. She's a very good planner for him. Every achievement my son, not my contribution I can say but 30% lah. My wife contribution is 80-70% most of the time. So dia yang plan, okay? Your school time, the time. Even she put a strict TV only Saturday Sunday. Other days no TV at all. Strictly our friends follow. Kalau peperiksaan saya ulang kaji setiap hari. Kalau hari ini kalau ada ujian hari ini kan bahasa Melayu sampai SKP saya kena bangun pukul 7. Kalau saya terfaham saya beritahu. Kalau ayah mari saya beritahu ke ayah. Kalau mak mari saya beritahu ke mak. Tapi saya tak malu bertanya. So 8:30 sampai 12, 12 ke 11 habis lepas tu pergi siap untuk pergi ke sekolah. Ketika kita muda remaja. Penting bagi saya kerana dengan akademik saya boleh mencapai kejayaan cemerlang dalam hidup. Kalau nak dapat 100 dalam semua mata pelajaran, mesti mulang kaji setiap hari dalam sekolah dan dalam rumah dan jangan ponteng. So saya nak kawan-kawan pun buat macam saya. Tapi kalau kawan-kawan tak belajar, memang tak boleh. So, kawan-kawan mengulang kaji dan belajar setiap hari. Subjek kegemaran saya ialah sains dan matematik. Kerana sains, saya boleh tahu macam mana, macam octopus ada berapa jantung, berapa tangan. So, matematik kan sedang jadi seorang doktor. Macam mana patient nak bagi ubah berapa tu kan. So, saya suka sains dengan matematik. Mesti ada reason. Kalau tak ada reason, tak perlu belajar. Kerana kalau ada reason, kita tahu. Oh, English. Kalau orang European, kita Melayu. So kita tak tahu cakap kan? Kita cuma tahu Melayu saja. So kita belajar English, boleh cakap English dan dengan overseas punya people. Pilih apa-apa, BM ke, English ke, matematik ke, moral ke dan sains. Apa-apa aja, tapi ada reason. Ketika kita muda remaja. Lepas balik sekolah saya bersenam, sembahyang, mandi, sembahyang. Lepas tu saya buat homework. Lepas buat homework 10:30 sampai 11 atau 12 macam tu. 11:30 saya pergi atas baca buku lepas tu tidur. Time is very important. Okay, back from school this time you relax. This time you makan. This time prayer. This time this. So the time management 100% monitored by my missus. Itu not my contribution. So my contribution I say hi son, how are you doing? What is it? Itu saja. So my missus actually focusing 100% on my son. Dalam bola sepak main badminton. Chess, tapi chess tu saya macam gemar main chess selalu. Sebab pada tu saya suka berbasikal. Kalau saya dapat nombor satu, saya gembira. Saya puas. Saya nak dapat setiap tahun nombor satu. Saya nak jadi murid yang cemerlang dalam negara. Pada masa sekarang saya dapat nombor satu kan? So, setelah dapat nombor satu, saya nak... Lepas tu, saya dapat nombor satu dalam semua tahun, semua masa saya dapat nombor satu. Sebab kalau saya terdapat nombor satu, ibu bapa saya sedih dengan saya. Idola saya ialah Neil Armstrong dan Buzz kerana mereka ialah angkasawan yang pertama sampai ke bulan dengan berani dan telah mencipta sejarah dalam dunia. So saya nak jadi macam dia, berani. Cita-cita saya ialah menjadi seorang doktor kerana hanya seorang doktor yang boleh menyelamatkan nyawa orang yang disayangi. Saya nak buka satu hospital untuk mendapat A dalam semua mata pelajaran. Kawan-kawan mesti mengulang kaji setiap hari. Dengar nasihat orang tua, guru-guru dan jangan malas. Kejayaan dalam tangan kita sendiri. Belajarlah bersungguh-sungguh.
demi masa depan kita yang cerah. I proud is as my son. A few things he make me proud. So, okay, it's good. It's good. I'm very happy with his performance. Saya akan pastikan saya akan buat latihan yang sungguh-sungguh untuk menang. Saya nak pergi kat semua negara untuk melawan hoki ais. Dalam negara kita sendiri, saya nak menjadi the very good player. Kerana kalau saya dapat very good player, mungkin dalam team saya, saya akan jadi best. So we as a parent, especially my missus and myself, always push him. In this world, nothing is impossible. Nobody think can go to moon. People make it. Even Malaysia people can make it. So nothing is impossible. Everything is possible. Don't ever give up. So dia punya trademark pun sekarang anything ah, never give up. So anything our friend apa, never give up. Saya nak menjadi seorang captain, dapat banyak award, most promising player, best forward, best defenseman. Dan saya nak membanggakan Malaysia. Jomlah kawan-kawan, ramai-ramai mari bermain hoki ais bersama saya. All the best kawan-kawan. Bye. Walau apapun takkan menjadi halangan kita.